Rakyat adalah tuan kerajaan. Justru pentadbiran kerajaan adalah amanah rakyat yang diletakkan pada wakil yang dipilih. Kuasa kerajaan terbit dari mandat rakyat yang ditentukan secara telus, adil, bebas dan penuh integriti. Pakatan Rakyat bercita-cita pertama membebaskan institusi-institusi utama negara seperti kehakiman, Kamar Pegawai Negara, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan Polis Diraja Malaysia daripada cengkaman politik. Yang kedua, mengembalikan kuasa melantik pimpinan institusi-institusi ini kepada Suruhanjaya bebas seperti yang termaktub di dalam perlembagaan. Yang ketiga, pengesahan pelantikan pimpinan institusi-institusi utama ini melalui proses ruding cara oleh jawatankuasa parlimen mengikut amalan demokrasi berparlimen. Yang keempat, pelaksanaan penambahbaikan demi menjamin integriti dan kebebasan di semua institusi-institusi tersebut, iaitu dalam tempoh 6 bulan pentadbiran Pakatan Rakyat, dengan kami mengambil kira cadangan yang pernah dibuat oleh Suruhanjaya Bebas atau melalui penubuhan Suruhanjaya Bebas yang baru.